Kita berjalan-jalan itik dekat area base water ni. Tadi pagi tadi aku dah jumpa si Nizam Reza tu. Tapi dia nak pergi jogging dulu, aku nak ikut memang tak harap lah. Dia target 5 km. Aku jalan-jalan je lah area sini. Dan kalau jumpa Nizam Reza balik kan, aku jalan dengan dia lah. Pagi-pagi ni memang ramai orang jogging dekat area base water ni, keliling area tempat penginapan kita orang. Agak tangan beku, lari tak larat. Kalau ada rezeki kan, jumpa balik Nizam Reza, boleh lah kita last sekali dengan dia. Selamat pagi semua. Thank you yang join live pagi ni. Aku berjalan-jalan area base water ni. Tadi ada jumpa Nizam Reza, dia dekat lobby hotel tempat kita tinggal tu. Dia nak jogging pagi ni. Ingat lah, nak follow dia tapi tak larat lah. Biar dia lah jogging sorang-sorang. Keep the blue flag flying high. Kau pergi cari rumah Porter. Porter tak tahulah dia tinggal kat mana, tapi ni dekat area base water ni. Doakan semoga saya boleh ke Stamford Bridge macam itu lah. Alright lah bro, nothing impossible. Impossible is nothing. Ada duit jalan, kita tengok negara orang. Alright. Ramai juga orang yang berjalan-jalan, ramai juga orang yang berjoging pagi ni. Oh, depan tu area base water lah tu, ada McDonald's. The Irish Star, good morning JK, good morning, good morning. Good morning The Irish Star, yang rajin bagi star dekat live JK. Tak perlu bagi star pun. Muhammad Nur Syafi, Safi, tolong bang kasi pukul botol. Botol pun tak tahu dia menyuruh kat mana. Very cool. Krul Nizam, dia Arsenal berapa darjah Celsius? Tak tahulah. Hari tu last tengok panas sejuk pun 6 lah dekat London ni. Sekarang petang kan kita naik train ke Manchester. Dekat area Manchester tak tahulah berapa. Good morning. Biasa lepak kedai kopi kan, makcik bawah kat sini lepak kedai bunga pagi-pagi. Rare tak rare. Good morning Bud. Thank you, thank you Bud. Buat apa Bud? Awal bangun pagi. Hantar anak sekolah ke? Aku kononnya nak berjoging lah sekali dengan Nizam Reza tadi. Tapi dia dah laju,
entah ke mana. Aku jalan-jalan sudah lah. Oh, sini pun ada kedai souvenirs juga. Ada juga kedai yang buka awal pagi. Biasa dekat main kedai-kedai kat tepi jalan besar tu tak buka awal-awal pagi lah. Aku lalu kat jalan-jalan yang kecil ni, kat base water ni, banyak pula kedai yang buka. 6 degrees si putih lah balik Malaysia. Ni pun dah putih dah, Kirol. Ni pun dah putih dah ni. Aku punya luka shave hari tu pun tak baik-baik lah. Disebabkan cuaca kat sini kot. Kat bawah hidung aku ni masih lagi tak kering-kering. Kalau kat Malaysia ni sekejap je dah okey dah ni. Disebabkan dekat London ni, tak tahulah faktor cuaca ke apa kan. But yup, tengah bersiap nak hantar anak sekolah. Alright, alright. Tak ada strike lah lagi. Hari tu cerita cikgu pun buat strike. Kesian budak-budak sekolah. Okay, kita dah sampai dekat base water punya jalan utama ni lah. Banyak kedai-kedai sebenarnya. Ini stesen base water. Sampai sini rupanya tembus. Aku pun main masuk je lorong-lorong tadi. Kita jalan kaki balik ke hotel. Sambil jalan-jalan boleh jugalah melonggarkan otot-otot badan. Dry eh. Nah, itulah, sangat dry. Ui, nak pegang phone pun dah beku dah tangan ni. Jalan-jalan National Museum lah, free je, masuk seronok juga. Letih dah Arif, jalan-jalan. Aku pun tak berjalan-jalan sangat lah. Saja nak singgah-singgah stadium. Janji dapat masuk Stamford Bridge. Second day hari tu pun dah cukup. Puati lah target aku datang sini. Stadium-stadium lain aku singgah kat depan je. Kat Wembley semalam pun dia punya Wembley store dia tak buka. Tapi boleh tengok daripada cermin tu lah. Tak pasti kunci ke apa, belum buka ke. Aku masuk JD Sport je semalam dekat Wembley Park tu. Aku masuk JD Sport, tak banyak sangat jual jersey. Ada juga jersey Chelsea, jersey MU sale. Sale pun £55 jugalah. Jersey current season MU dengan Chelsea dekat JD Sports malam dekat Wembley Park tu. Fitri Rock cuba buat O je. Buat O payahlah, tak pandai lah. Kalau buat Q tu senang sikit, O tu payah sikit. Aku dah jalan balik ke hotel lah. Saja pusing-pusing satu round tadi. Kod-kod keluar peluh ke. Memang takkan keluar ni. Rasanya apa, liang-liang Roma dah tersumbat dah ni. Tak keluar-keluar pun peluh ni. Kod-kod yang phone pun macam nak terlepas dah ni. Masih tak kelihatan lagi Nizam Reza, mana dia lari tak tahu. Aku jumpa kat lobby hotel tadi sebelum dia start jogging. 5 kilo katanya. Keras lagi tu £50. Betul lah, £55. Daripada £75 jadi £55. Keras jugalah. Kalau nak beli jersey, better beli dekat Malaysia lah.
better beli kat Malaysia, lebih murah. Kat sini dia punya mata wang dia sangat tinggi lah. Replika pun retail price aku ingat 70 ke 80 pound. Kalau yang play issue tu memang 100 lebih lah, 141 pound. Better beli dekat Malaysia lah. Ataupun kalau nak beli kat luar pun beli je secara online. Daripada kau direct beli kat sini eh, baik kau cari online yang ada discount, beli online. So lebih murah lah. Penat, jauh juga aku dah jalan ni. Sampai lah area hotel kami. Kebanyakan orang Malaysia akan duduk sini lah. Grand Plaza ni by Felda. Ramailah jumpa juga orang Malaysia yang tegur dekat lobby ni semalam. Borak-borak ada brother fan Arsenal pun berborak-borak dengan kita orang malam. Start dekat sini tadi, dah habis kat sini juga. Jauh juga aku pusing. Stay hotel mana tu? Grand Plaza, Grand Plaza. Dekat base hotel. Nampak macam ramai juga baru nak keluar tu. Keluar berjalan ke, keluar dah check out ke. Aku hari ni sebelum pukul 11 lah kena check out. Kita gerak naik train ke Manchester pula petang ni. Pukul 2, pukul 3 lebih kan. Saya jalan ke sana pula. Malaysia Hall kat sini kan bang Jeff kan ni. Rasanya dekat area sini jugalah. Tapi dengar-dengar kata Malaysia Hall pun dah tutup lah sejak Covid hari tu. Siapa cerita hari tu? Memang tak ada dah. Yang nak kata nak makan dekat kantin Malaysia Hall tu kan, dah tutup lah sejak Covid tu. Dia kata memang dah tak buka lah kantin Malaysia Hall. Malaysia Hall tu aku tak pasti buka ke tak. Rasa dah tak ada dah. Kau nak makan kedai-kedai Melayu sini adalah. Kat dalam hotel ni ada kedai restoran Halia tu, Melayu punya. Harga boleh tahan juga lah. Kalau convert memang kau tak lalu nak masuk mula lah. Man, teksi tu macam saya pernah nampak. Yalah, teksi kat sini spesen je. Dia tak ada macam Grab dekat Malaysia kan. Dia pakai Uber. Hotel tak bagi extend check out. Nak jalan lah. Mengeluarkan peluh yang tak mau keluar. Dia pakai boat macam Uber. Yalah, Uber lah dekat sini. Tapi semalam check juga Uber daripada tempat kita orang ni nak ke Wembley, £30 pound lebih jugalah dia punya rate kan. Dia tengok lah peak hour dengan bukan peak hour. Kalau peak hour sampai £30 lebih
kalau bukan peak hour dalam 17 pound macam tu. Sebab hujan kan, pagi semalam bajet nak naik Uber je. Tapi disebabkan banyak driver yang cancel, kita naik train juga semalam ke Wembley. Pusing sebelah sini pula. Pusing satu round. Jogging pagi. Awal pukul 6 pagi dah terang ni jogging. Kami singgah mana lagi selain UK banyak. Istanbul. Sebelum balik Malaysia daripada Manchester nanti. Daripada Manchester Airport naik Turkish Airlines. Transit dekat Istanbul. 3 hari, dalam 3 hari macam tu lah. Juga tak anjing sebab saya buat ni. Tak ni lah kediaman tu. Mio Amir Zaliman, bulan Januari hari tu aku pergi. Temperature pun 6 degree C. Sekarang pun sama juga. Itulah sejuk ni. Nak-nak kalau hujan lagi bertambah sejuk. 6-8 degree C tu biasalah. Nak cecah belah-belah degree C tu. Di tengah-tengah hari sikit lah. Kata kalau sama pun belah-belah degree C tu. Borak dengan sibat hari tu. Dia punya sama pun lagi sejuk pada kat Genting Highland. Istanbul tu dah banyak football club. Memang trip bola betul ni. Kat Istanbul mungkin tak ada pergilah. Kat stadium-stadium. Tengoklah kalau ada lalu dekat dia punya store-store dia kan. Bolehlah singgah. Kalau tak, tak adalah. Memang tak ada plan pun dekat Istanbul nak pergi ke Galatasaray ke Besiktas ke. Tak ada plan lah. Yes. Nak tengok negara Turki. Makan rai makanan dia. Shopping sikit. Lepas tu balik lah. Just dekat UK ni je kita, aku ada plan pergi ke beberapa stadium lah. Macam kat London ni 4 stadium lah. Semua 4-4 aku dah, aku dah dah pergi complete dekat London ni. Wembley, Stamford Bridge, Emirates dengan London Stadium atau Tottenham Hotspur. Ada yang komen dekat konten Tottenham Hotspur tu lah, White Hart Lane. Tapi dia punya station train dia masih lagi White Hart Lane nama dia. So location bila kau tag dekat situ pun dia masih lagi tulis White Hart Lane Tottenham Hotspur punya stadium. Nak lalu lagi ni. Banyak juga kedai-kedai ni. Main Beyblade eh. Kasih panas badan ni. Beyblade pun dah abang dah tak main dah. Beyblade dia dah tersimpan je. Nak jual pun tak tahu nak jual kat siapa. Belah kiri ada cafe Gales. Simpang gas tu rumah aku. Oh, rumah kau dulu eh, Pat. Tapi kau dah tak duduk London. Kalau tak boleh, dia lepak rumah kau. Kat Manchester nanti naik train je. Senang. Tram. Naik tram. Okay. Ui, dah jalan jauh ni pun tak panas lagi badan lah. Oh, tu Gales tu eh.
Ashad Bad dulu duduk dekat Gale tu. Jalan seorang je ke mana yang lain dekat bilik. Dia sahaja lepak borak-borak dengan si Nizam Reza dekat lobby tadi. Dia tengah siap-siap jogging tadi. Tolong seorang je. Pukul 11 kan check out. Kita beli barangan sikit, lepas tu gerak ke Manchester lah. Kau kena lari bah, mana boleh jalan je lah. Tak panas, serupa je lah. Tak sejuk-sejuk macam ni, lari pun tak keluar lah perlu. Oh, sini ada juga the electrical wholesaler. Macam dekat jalan pasar kan. Where are we now? Ada restoran Putra Puteri kat situ. Itulah ramai juga ada mention nama restoran Putra Puteri. Ha, betul lah tu, restoran Putra Puteri kan. Lalu kejap lah. Restoran Putra Puteri ya. Tu ada brother tu tengah susun bag dekat situ. Ni Malaysian cuisine Putra Puteri by Malay Philos. Apa benda? Ladies untuk apa benda ni? Ha? Toilet ke bawah ni? London based barbershop Fidas Azwan Mustafa. Steady je ke? Steady bro. Awal jogging memang 8 pagi. Sebenarnya yang jogging si Nizam. Aku orangan dia je tadi. Dia start jogging, aku pun start jalan lah. Nak kejar dia memang tak larat lah. Dah tak fit lah. Nizam memang fit. Dia pun aktif main bola kat Malaysia. Aku dah lama tak main bola. Nak dia fit. Toilet eh Mio. Oh, toilet rupanya. Tapi kenapa kena turun sampai ke bawah tu? Memang toilet memang dekat bawah tanah. kfh.co.uk. Ingat kan ktbfhhhhh. Oh, ada dobi sini. Pakai link, pakai line internet apa orang jack for me? Pakai, aku pakai ni je, roaming. Aku punya digi. Tapi dia connect dengan O2 lah, O2 UK. Bekerjasama dengan Digi. Tolong toku, mana ni bang? Ni dekat Bayswater, London. Yelah, ni malam tadi aku ada lalu sini ni. Cuma hari ni aku pusing daripada kawasan perumahan tu. So, rupanya terbos kat sini. Okay lah, kita pusing balik ke hotel. Wah, oh, sini kurang sikit sejuk dia rasanya. Ini
Kerja kosong kan, tahu lah kerja kosong. Saya datang sini tak cek kerja kan, so tak tahulah ada kerja kosong ke tak. Masa construction ni ada lah tu kerja kosong. Aku boleh rasa sejuk dia sampai sini. Itulah dia memang. Kita lari sikit. Toilet macam biasalah, toilet dekat negara Mat Salleh ni. Toilet style diorang. Kita nak membasuh, nak mencebuk, kena pandai-pandai lah. Guna apa yang ada. Jauh aku jalan pagi ni. Lah Bil, nanti pergi Borough Market cari makan bang. Borough Market yang mana? Rasa semalam aku ada pergi market juga. Apa market dah namanya. Ada jual ikan-ikan kat situ kan. Ada jual makanan. Pasar dia yang jenis orang makan dekat depan kedai berdiri je. Banyak tempat dah actually kita orang pergi. Dah 4-5 hari kat sini. Sepanjang 4-5 hari kat sini. Banyak tempat dah pergi tapi tak hafal lah nama tempat dia. Rasanya dah pergi kot. Dia bawah jambatan lah. Betul lah tu lah. Dah pergi dah semalam. Balik daripada Wembley semalam dah pergi dah situ. Makan macam seafood kat situ. Tapi fish and chip je tak jumpa lagi lah. Yang halal kat sini kan. Banyak kedai-kedai fish and chip kat sini. Jadi jangan sekali dengan wine apa semua. So jadi curiga lah. Ada jugalah kedai fish and chip restoran yang dia tulis halal. Tapi halal by request. Aku pun tak tahu halal by request tu macam mana. Ahmad Ahlami, Ahmad Nazari. Tengok game kat Spurs ke nanti. Tak tengok. Game tu 26 hari bulan kalau tak silap. 26 hari bulan dekat stadium Spurs tu. Aku dah ada kat Manchester. Last day sebelum flight balik lah. Sebelum transit ke Turki tu. Tak ada tengok game pun. Melawat stadium je. Next time lah, next time. Ada rezeki yang akan datang, kita aku plan untuk pergi tengok satu game Chelsea lah. Dan Nizam Reza malam ni dia tengok game Europa MU lawan Barca dekat Old Trafford. So dia punya train hari ni pun daripada London pukul 2 kot. So game lewat kan Europa. So dia dapatlah 2 tiket tengok MU lawan Barca dekat Old Trafford malam ni. Aku tak ada tengok game lah. Kirim third jersey eh. Tak adalah. Aku pun tak beli jersey kat sini. Jersey mahal lah sini. Tak berbaloi kau beli jersey kat sini. Aku pergi Chelsea Megastore pun tak beli. Beli souvenir je untuk anak-anak eh. Pasti Tahir kirim salam porter. Porter tak jumpa lah. Tu
good life di Manchester lah. InsyaAllah lah, kalau kalau ada ni lah, kita try buat live lah dekat Old Trafford. Esok kot, hari ni travel ke Manchester, check in hotel apa semua kat sana. Lepas tu hari kedua dekat Manchester, baru pergi Old Trafford, Etihad dan sebagainya lah. 25 bulan tu pergi Anfield. Ui, best juga lah, dapat jalan-jalan area Queen's Bay. Area Queen's Bay lah, area Bayswater ni. Queensway dekat sebelah dia, situ pun ada station juga. Jauh lah jalan ni. Ok lah, nanti kita live lagi lah. Bye, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Baru je lah CFS pergi visit warehouse dekat Manchester. Tak nak, tak nak, tak nak, tak nak jumpa dia lah. Ok, bye, jumpa lagi. Bye lah, bye semua. Thank you join live JK.